Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, isu tujuh pemain warisan Malaysia rupanya jauh lebih besar daripada apa yang kita sangka. Uh, TMJ uh, mendedahkan baru-baru ni ada cubaan untuk menghalang FAM daripada membawa kes ini ke Mahkamah Timbang Tara Sukan iaitu KAS Ada tekanan, ada ugutan dan ada juga pihak yang tak mahu Malaysia lawan sampai habis iaitu sampai KAS lah. Jadi pada malam ini, pada hari ini pada 11 hari bulan 12 aku nak kupas sikit apa sebenarnya yang sedang berlaku uh, tanpa tuduh tanpa sebarang tuduhan melulu tapi dengan uh, analisis uh, daripada aku yang aku rasa yang paling logik dan paling jujur lah. Jadi, tahukah anda um, Tengku Mahkota Johor iaitu Tengku Ismail Sultan Ibrahim iaitu TMJ yang kita kenal selama ini sebagai TMJ <tuh> mendedahkan bahawa terdapat cubaan untuk menghalang FAM daripada membawa isu pemain warisan ini ke Mahkamah Timbang Sukan ataupun KAS. Ini bukan penedahan kecil. Ini melibatkan masa depan tujuh pemain warisan. Masa depan skuad Harimau Malaya dan juga reputasi bola sepak Malaysia kita di mata dunia. Jadi dalam episod kali ini, aku tak akan membuat tuduhan. Aku tak akan menuduh siapa secara melulu ataupun secara khusus. Tapi aku akan menuduh cubalah untuk uh, read between the lines kita akan lihat konteks dan juga kita akan bincangkan apakah spekulasi yang yang masuk akal spekulasi yang paling logik dan uh, bukan spekulasi liar lah. Jadi, apakah yang TMJ dedahkan baru-baru ni dalam sesi bersama sokong penyokong JDT lebih kurang macam town hall session lah macam tu. Ada TMJ ada men menceritakan bahawa terdapat arahan daripada presiden kehormat FAM iaitu Tan Sri Hamidin supaya FAM tidak membawa isu pemain warisan ini ke KAS. Menurut uh, TMJ sendiri, terdapat rugutan bahawa Malaysia mungkin menghadapi hukuman gantung ataupun hukuman lebih berat jika tetap membawa kes ini kes tersebut ke KAS. Jadi kenyataan TMJ ini sangat jelas. Ada pihak yang tidak selesa jika Malaysia membawa isu ini ke peringkat yang tertinggi perundangan sukan dunia iaitu KAS lah. Soalannya kenapa? Siapa? Okey. Ini adalah uh, spekulasi terkawal daripada aku lah. Maksudnya bukan tuduhan secara menululah. lah. Kenapa ada pihak tak nak bawa masuk isu, uh, tak nak Malaysia ataupun FM bawa kes ini ke kas? Satu, risiko kelemahan dokumentasi terbongkar. Uh, kas ataupun timbang tara sukan ni, mahkamah timbang tara sukan ni bukan tempat uh, untuk sembang-sembang biasa, sembang kosong. Dekat dalam kas, semua dokumen akan diperiksa. Setiap prosedur akan diteliti dan setiap keputusan pentadbiran boleh dipersoal balik. Mungkin ada individu ataupun pihak yang tertentu bimbang kalau isu ini dibawa masuk ke kas. Mungkin ada kelemahan dalaman sama ada daripada FAM ke ataupun daripada FIFA ke ataupun daripada mana-mana pihak lain. Akan terbongkarlah di pihak di peringkat antarabangsa jika dibawa isu ini ke dalam kas. Yang kedua, <coughs> politik bola sepak dunia dan Asia lah terutamanya um, sukan dekat Asia ni terutamanya bola sepak memang tak lari daripada politik walaupun macam mana cara kita nafikan pun memang dia takkan lari daripada politik hubungan antara negara blok kuasa dan kepentingan tertentu sering memainkan peranan lah jadi jika Malaysia menang di KAS ini berpotensi membuka jalan kepada negara lain untuk mencabar kes-kes terdahulu yang melibatkan status pemain warisan. Contohnya macam Timor Leste ke kan. Yang paling terdekatlah dengan kes kita. Mungkin juga ada pihak luar yang tidak mahu uh, presiden ataupun <tuh> kesan ini uh, berlaku lah. Okay. Yang ketiga, kesan domino jika Malaysia menang. Jika FAM menang kes ini di Pekas, tujuh pemain warisan ini akan kembali layak untuk beraksi bersama dengan Harimau Malaya lah. Dan skuad negara kita iaitu skuad Harimau Malaya kembali kompetitif untuk uh, bersedia di bulan Mac nanti menentang Vietnam lah untuk perlawanan terakhir kumpulan F Piala Kelayakan Piala Asia di Arab Saudi. Dan apabila kita ada pemain-pemain warisan ini, kita lebih kompetitif, sudah tentu ranking kita boleh berubah, semakin baiklah. Dan tekanan terhadap pentadbir tertentu semakin meningkatlah, mungkin akan meningkat. Dalam politik sukan, kemenangan sesuatu negara sama ada negara kita ke ataupun negara lain ke boleh menjadi masalah kepada negara lain ataupun kepada mana-mana negara yang menjaga status quo. Yang keempat, tekanan prosedur terhadap sistem itu sendiri. TMJ sendiri menyebut tentang ugutan ataupun uh, ugutan daripada pihak-pihak tertentu tentang penambahan hukuman kepada uh, Malaysia lah, kepada Harimau Malaya ataupun kepada FM sendiri. Kadang-kadang ugutan itu bukan datang daripada individu sebenarnya, tapi lebih kepada tegasan, ketegasan sistem itu sendiri. Sama ada interpretasi peraturan AFC ataupun FIFA yang terlalu rigid dan pegawai ada pegawai yang mahu play safe untuk menjaga image badan induk iaitu FIFA ataupun AFC. Yang kelima, ada pihak yang mahu selesaikan kes ini secara dalaman lah. Mungkin ada pihak yang mahu isu ini settle ha, secara dalaman tanpa perlu membawanya ke kas kerana bimbang lah reputasi badan tertentu akan terjejas. Sama ada FAM ke, sama ada FIFA ke, sama ada AFC ke. Ha, ada tiga lah badan yang, yang berkaitan kan. Jadi segmen yang ketiga, apa yang kita boleh ambil daripada pendedahan ini sebenarnya? Pertama, pendedahan TMJ ini menunjukkan bahawa Malaysia bukan aa, berdiam diri, bukan lemah aa, dan tidak melawan lah Maksudnya, Kita tidak mahu tunduk kepada tekanan luar lah. Kedua, ini menunjukkan bahawa keyakinan Malaysia ada asas kukuh untuk mempertahankan isu pemain warisan ini di peringkat tertinggi. Yang ketiga, ia membuka mata peminat bola sepak Malaysia. Bahawa isu ini lebih besar daripada bukan sekadar uh, dokumentasi sahaja. Ini melibatkan struktur, dalaman, sistem dan juga mungkin politik bola sepak Asia itu sendiri. Semen yang keempat. Penegasan ini, analisis. Penegasan eh? ini adalah analisis, bukan tuduhan. Dalam konten untuk aku kali ini, aku tak menuding jari mana-mana pihak. Aku tak menyebut mana-mana individu yang menjadi dalang. Aku hanya membaca... Ah uh, read, aku hanya read between the lines apa yang TMJ dedahkan dan apa yang biasanya berlaku dalam dunia bola sepak antarabangsa ni. Spekulasi seperti ini penting sebenarnya untuk membantu peminat memahami konteks yang lebih besar tanpa dawaan-dawaan liar lah, dawaan-dawaan liar dan dawaan-dawaan melulu. Jadi sebagai penutupnya, sebagai closingnya, akhirnya persoalan yang tinggal. Adakah Malaysia akan menang dalam rayuan di KAS? Itu kita belum tentu tahulah. Apa yang aku nampak daripada motivated decision tempoh hari yang FIFA jelaskan memang salah itu nampaknya berat kepada FAM lah. Dan kalau kau orang tanya aku punya pendapat sendiri mungkin Malaysia mustahil lah untuk menang di KAS. Tapi ada satu perkara jelas lah TMJ dan juga FAM sendiri tidak akan berundur lah. Dan apabila negara membawa isu ini ke KAS ini bermaksud kita sebenarnya bersedia lah untuk berentap ataupun bertarung di gelanggang tertinggi undang-undang sukan dunia iaitu KAS. Kita semua, terutamanya rakyat Malaysia, mahukan keadilan. Kita mahukan ketelusan. Dan kita tahu, kita juga mahu masa depan Harimau Malaya untuk terus maju lah. Dan jika FAM bersalah, maka hukumlah dia. Hukumlah FAM. Dan jika FAM tidak bersalah dalam hal ini, lift up lah balik uh, segala hukuman yang telah, yang telah, di yang telah di dikenakan. Okay. So, it itulah saja episod aku untuk kali ini dan uh, aku nak ucapkan terima kasih kepada korang yang dah subscribe kepada channel aku dan kepada korang yang masih lagi belum subscribe korang bolehlah subscribe untuk mendapatkan konten-konten seumpama ini di masa hadapan dan <coughs> kepada korang semua, di mana, kor di mana sahaja yang korang berada, aku harap korang stay safe dan this is The Blue Podcast Malaysia, kita sambung lagi di episod yang seterusnya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh